Hey friends, are you ready? Welcome back to my channel, Learn with Adav. Unit. Unit. Ten. Ten. Hundred. Hundred. Thousand. Thousand. 10,000. 10,000. Lakh. Lakh. 10 lakh. 10 lakh. Crore. Crore. 10 crore. 10 crore. Arab. Arab. 10 Arab. 10 Arab. Kharab. Kharab. 10 Kharab. 10 Kharab. Neel. Neel. 10 Neel. 10 Neel. Padam. Padam. 10 Padam. 10 Padam. Sankh. Sankh. 10 Sankh. 10 Sankh. Mahasankh. Mahasankh. 4 अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Please subscribe my channel Learn with Adav.